perkembangannya. Cadangan untuk menambah waktu operasi bagi pasar malam Jangka Uptown Jangka Walk Melaka kepada setiap hari berbanding 3 hari seminggu. Perbincangan giat dijalankan bersama pihak berkuasa tempatan PBT dan bahagian promosi pelancongan PBP Melaka sebelum ia dapat direalisasikan. Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Jangka Walk, Datuk Gan Tian Lu berkata cadangan untuk menambah waktu operasi dibuat bagi menghidupkan suasana malam di kawasan tumpuan pelancong berkenaan. Cadangan itu turut mendapat sokongan daripada peniaga di kawasan berkenaan. Ya, ini jawatankuasa tengah usaha. Kita sedang berbincang dengan PBT, MBMB dan juga BPP, bahagian promosi pelancongan. Kerana kita rasa sekarang sampailah masa kita boleh buka 7 hari seminggu. Tapi pada hari Isnin hingga hari Khamis kita akan cuba buat berperingkat-peringkat lah. Pasal kita dapati sampai masanya sekarang kawasan konservasi kita nak dia hidup semula khususnya pada waktu malam. Ketika ini, terdapat hampir 200 peniaga di lot kedai yang disediakan dan 450 peniaga Uptown Jangka Walk yang beroperasi 3 hari bermula Jumaat hingga Ahad.